Dia habis dulu banting kat orang. Dia macam mana? Straight je. Ah, straight je. Dia sebab macam condong sikit lah kan. Buat yang macam semalam, masuk terus ke dalam ni. Nak masuk terus boleh. Haa. Ya, ya, ya. Kena kat sini. Dia jokut. Oh. Okay, lepas tu. Oh. Okay. Tengok. Kita tunggu bawah kan? Kita kan? Kita tunggu bawah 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 kan? Ada makan sendiri ke ataupun tak? Ke makan di hotel dia? Hotel. Kami mandi sikit, makan kat hotel je. Makan itu main hotel lah. Pagi ni lah. Pegang dia punya ni lah. Malam sana. Pegang dia punya pun pegang. Ya, sikit je. Malam sana. Ada kaki. Lari. Minum. Dia boleh bengkok tak? Biasa kena nak bengkok ada junction. Bukan bengkok, maksud saya dia nak kena L, dia kena ada junction kan? Kena ada junction. Kena ada junction. Junction, kalau nak kerepas ke kan? Boleh sambung? Boleh sambung. Boleh pakai yang jenis yang lebar atau sikit. Ambil yang baru satu. Ambil baru satu. Ada yang jenis tu, potong yang bagai kembang tu. Kalau macam kes ni, katalah kita tak cukup satu kan? Dia boleh sambung macam tu. Oh, cukup ni? Tak, yang kembang. Siap. Terima kasih. Wire